Video kali ini, saya bersama sekelompok penduduk pedalaman menuju ke jantung hutan. Perjalanan ini telah menjadi rutin mereka sejak turun-temurun menerokah hutan untuk mencari rezeki, memanfaatkan apa yang alam berikan pada mereka. Namun sepanjang perjalanan, kelihatan kesan yang menyakitkan, di mana hutan yang dahulunya hijau, kini semakin berkurangan, ditelan oleh kerakusan manusia. Dengan motosikal sebagai pengangkutan utama, mereka menempuh jarak jauh melalui jalan yang curam dan berliku. Setelah menempuh jalan berbatu dengan motosikal, laluan yang lebih dalam untuk ke jantung hutan perlu dilalui dengan berjalan kaki. Hutan ini adalah sumber utama kehidupan mereka. Disinilah mereka mencari ikan, mengutip hasil hutan, dan meneruskan warisan nenek moyang mereka. Namun, dengan setiap pokok yang ditebang, tradisi dan alam yang mereka pertahankan semakin terancam. Hutan ini adalah sumber kehidupan bagi penduduk pedalaman. Flora dan fauna yang berbagai hidup bersama di sini. Perjalanan ini bukan sekadar untuk menangkap ikan, tetapi juga untuk mengekalkan tradisi turun-temurun. Di sini, mereka akan melihat terdapat banyak pokok balak yang bersaiz besar. Mereka terpaksa mengambil lebih masa untuk berjalan kaki agar tiba ke destinasi yang sepatutnya mereka ingin tujui. Berjalan di dalam hutan sudah menjadi sebati di dalam diri mereka. Setelah menempuh perjalanan jauh, mereka tiba di sungai yang masih terjaga kelestariannya. Disinilah tempat mereka akan memasang pukat dan mula mencari sumber protein dari alam. Memilih lubuk ikan yang sesuai adalah kunci kejayaan pada mereka. Selain ikan, hutan juga memberi sumber makanan lain. Cendawan liar, daun-daunan, herbas semula jadi, semuanya ditemui di sini. Mereka memanfaatkan sepenuhnya hasil alam tanpa merusakkan apa-apa. Namun bayangkan akan masa depan sering menghantui hutan ini. Bagaimana jikalau suatu hari nanti sumber-sumber ini hilang, hanya tinggal kenangan? Hasil ikan ini akan menjadi lauk pada waktu tengah hari nanti. Cendawan ini akan diambil oleh mereka. Cendawan yang diambil ini akan menjadi sayur pada waktu tengah hari nanti. Begitu mudah untuk mendapatkan sayur dan lauk di dalam hutan. Selepas memasang pukat, mereka memanfaatkan masa dengan memasak untuk makan tengah hari. Ranting kayu yang sudah mati dijadikan sebagai bahan untuk menghidupkan api.
Ini merupakan kaidah yang mereka gunakan untuk memanggang ikan. Mereka menggunakan kayu kecil yang telah ditajamkan, kemudian memasukkan pada bahagian badan ikan. Sebahagian daripada bahan masakan diambil terus dari hutan. Cendawan liar, sayuran semula jadi, dan tentunya ikan yang akan ditangkap oleh mereka. Ikan dan cendawan dimasak dengan kaidah rebus ataupun sup. Enak campurannya. Setelah selesai memasak, mereka menghidangkan makanan untuk mereka makan bersama. Tradisi makan bersama merupakan warisan yang masih dikekalkan sehingga ke hari ini. Kecap. Ada tujuan pengumpul. Menangkap ikan adalah seni yang mereka warisi dari generasi ke generasi. Sama ada menggunakan panah atau pukat, setiap teknik memerlukan kesabaran dan kemahiran mereka. Namun dengan alam yang semakin terancam, kemahiran ini mungkin tidak dapat diteruskan oleh generasi akan datang. Pukat yang dipenuhi dengan hasil ikan memerlukan 2 orang untuk mengangkatnya daripada sungai ke darat. Mereka perlu bekerja sama untuk mengeluarkan ikan ini daripada pukat. Hasil tangkapan ini dibagikan sama rata. Ini merupakan satu tradisi yang penuh dengan nilai kebersamaan dan persaudaraan. Namun apabila masa depan hutan tidak lagi terjamin, nilai kebersamaan ini mungkin tidak dapat diteruskan. Semakin banyak kawasan di Toroka, semakin sukar untuk mereka mempertahankan cara hidup mereka. Hasil akan dibahagikan sama rata. Hasil seperti ini pasti mengembirakan keluarga mereka yang sedang menanti di rumah. Selesai untuk membahagikan hasil, namun perjalanan masih belum selesai.
Hari semakin gelap dan mereka perlu kembali ke kampung dan membawa hasil tangkapan mereka. Cabaran baru menanti mereka dalam perjalanan pulang. Dalam kegelapan malam, mereka mula pulang. Setiap langkah diambil dengan berhati-hati. Begitulah kehidupan mereka, penuh cabaran dan ketidakpastian. Namun cabaran terbesar mungkin masih belum tiba. Jika hutan ini terus dimusnahkan, apakah nasib mereka di masa hadapan? Hutan telah memberi dan kini giliran kita untuk menjaga dan melindunginya. Tradisi kehidupan dan keseimbangan alam semuanya bergantung pada kelestarian hutan ini. Jika ia musnah, bukan sahaja alam yang terjajas, tetapi juga warisan dan masa depan generasi yang akan datang. Adakah kita sanggup kehilangan semuanya demi kemajuan sementara?